Assalamualaikum, selamat datang ke Naza Channel. Rasa macam semangat pula hari ni. Semangat nak buat kereta untuk buat konten. Okey, kiranya hari ni, malam ni nak datang ke bengkel untuk buat konten saja. I'll have to ask my accountant about that. Okay, selamat datang. Siapa-siapa yang belum subscribe ini channel, boleh tekan button subscribe kat bawah, tekan button loceng untuk orang tak lepas video apa yang saya upload lepas ni. Boleh like and share, komen apa-apa nak suruh buat konten apa semua, saya akan buat. Tanya apa-apa dekat komen, nak WhatsApp ke, nak apa ke, boleh tanya semua. Sebab nanti outro saya akan letak gambar banner saya. Situ ada Facebook saya, ada Instagram apa semua. Boleh semua follow, semua follow, like, share, follow Instagram saya, like page saya NZ Workshop, subscribe channel. Okey, lepas tu add saya punya Facebook Nazaruddin Murad. Last sekali lah, tengok lah sampai outro. Lepas tu hari ni kiranya kita nak buat konten apa? Kita nak buat konten untuk starter. Sebab sebelum ni ada video saya ada buka starter. Kalau orang nak tengok, belek-belek dalam channel ni. Saya tak reti nak tunjuk kat atas tu. Saya tak tahu macam mana nak buat kat atas tu. Tapi belek-belek dalam channel ni, ada saya ada buat starter, starter Wira waktu tu. Saya buka lerai, lepas tu saya servis-servis apa semua. Orang boleh lah tengok kat situ. Ni saya nak terangkan macam mana rosak dia apa semua. Macam mana? Okey. Yang pertama saya nak tunjuk. Sekejap, saya fikir. Okey, saya nak tunjuk macam mana kerosakan dia. Starter. Dah starter nama dia. Start dah. Waktu start ke? Waktu start. Nak start tu, rosak. Kiranya bila nak start pagi, tiba kosong. Ataupun dia ketak. Tu starter lah. Kalau nak confirm betul-betul, nak tahu tu starter ataupun bateri, cuba jumper bateri dulu. Dah jumper tak boleh juga, itu starter. Kalau starter nak tahu macam nak bagi dia jalan dulu, kira nak hantar ke bengkel. Okey. Nak bagi dia jalan balik starter ni, orang ambil kayu ke, batu ke, apa-apa. Bila orang kena sorang dekat dalam untuk start, sorang ketuk belah sini. Ingat, ketuk yang belah kecil ni. Tak ketuk ataupun tak ketuk, kalau tak ketuk pun tak apa. Ambil satu besi. Awak semua nampak ni. Ada benda kecil ni. Okey. Benda kecil ni kalau boleh touch dekat sini. Boleh touch juga dekat sini satu. Satu cara touch dekat sini satu. Satu cara lagi, ambil wayar. Ambil wayar sini. Bukan ambil wayar, ambil wayar lain lah. Kira wayar macam wayar, wayar ni, wayar mas. Ni wayar mas. Kejap-kejap fikir ya. Okey, ambil wayar ni, panjang. Wayar tu ada macam kupung kat depan, kupung ke apa kan? Apa-apa ialah, tembaga ke apa. Cocok, bukan tak payah buka apa-apa. Letak kat sini positif. Kalau bateri, kalau starter tu dekat belakang. Sebab kalau starter kat belakang, susah kita nak touch. Susah kita nak touch dua ni. Kiranya kita ambil wayar satu sini, lekat dekat apa tu, natal muda tu, positif macam saya cakap tadi. Kalau tak boleh juga, memang starter tu dah rosak gila babi, tolak lah. Satu cara lah, tolak.
Sekarang ni ada tiga cara untuk boleh jalan kebalik kereta tu kalau starter tu rosak. Kita tolak. Yang macam saya tu suruh touching. Suruh touching tu susah sangat. Memang susah. Sebab kalau ada starter kat belakang intake tu, ambil satu besi nak jolok tu memang susah. Satu lagi, wayar tu, orang kena cari wayar panjang pula. Susah juga, tapi boleh lah. Yang paling senang, tolak. Tolak. Lagi satu, dia ada empat cara. Lagi satu, yang saya cakap ketuk kat atas ni. Ketuk atas tu, orang boleh buat. Tapi ketuk biar betul-betul. Ketuk biar kuat. Seorang kena start dalam. Kalau tak boleh, kena tolak jugalah. Sebab satu cara tolak senang. Memang tolak senang lah. Bila kita tolak, boom, dia boleh start terus kan. Tu je lah. Lepas tu macam nak tukar boleh. Satu, kalau dah rosak, nak tukar boleh. Tukar dekat recon ataupun tukar ke afkat pun boleh. Lepas tu dah tukar pun boleh. Saya dah cakap banyak kali lah. Dah tukar, lepas tu start boleh. Ada macam orang tu, dia tu tambah relay. Bila tambah relay, dia kuatkan starter ni. Dia kuatkan starter. Tapi saya ilmu tak berapa sangat. Ilmu yang saya tahu ni saya kongsikan, tapi yang ni saya tak tahu. Tapi cuma ada orang, kalau kita tambah relay, starter akan rosak ke apa, saya pun tak pasti. Tapi saya boleh kongsi dekat situ je lah. Kalau tambah relay ni ada kebaikan, ada keburukan dia. Saya pun tak tahu macam mana kebaikan dia, macam mana keburukan dia. Kalau macam kita tukar yang recon, ada kebaikan juga, ada keburukan juga. Saya pun tak reti macam mana nak tengok kebaikan dia, keburukan dia. Umpama kita nak tahu isi hati perempuan tu, macam mana kita nak tahu kan? Tak ada lah. Saya pun nak cerita lebih detail tu tak berapa reti sangat. Cuma kiranya starter recon ni tak berapa cantik lah kiranya. Macam bila dah setahun, dua tahun, dia akan kembali rosak ya recon. Tapi ikut atas brand juga. Kalau brand tu molek lah. Ikut atas lak pun sama juga. Semua ikut atas lak. Kalau kita beli kat afkat pun ikut atas lak. Umpama kalau macam kita beli pen dekat pasar raya, ada juga kalau yang baru tu tak ada dakwat. Betul tak? Boleh kongsikan dekat setakat tu je lah. Kiranya atas brand. Lepas tu yang tu saya tak nak cerita lebih-lebih sebab sekarang takut ada cakap. Yang tu pula salah. Ni cakap salah. Kita boleh kongsikan benda yang saya tahu. Tapi kalau macam ni ada salah, saya minta maaf sangat-sangat. Ada benda-benda yang saya cakap tu kesalahan, kesilapan tu daripada saya. Sebab saya minta maaf sangat-sangat. Kalau sebab tu saya kongsi ilmu saya yang tahu saja. Kalau saya tak tahu tu, saya ada buat cerita untuk ikut atas logik saya. Ikut atas logik saya, saya tak tahu. Saya ikut atas logik saya, saya minta maaf sangat. Mungkin tu salah, saya minta maaf sangat. Okay, faham? Boleh drop komen kat bawah. Nak tahu macam mana, boleh drop komen. Kalau saya dah tahu tu, saya akan jawab. Kalau saya tak tahu tu, saya cakap tak tahu. Tapi saya akan rujuk dekat orang yang tahu untuk orang. Okay, faham? Saya minta maaf sangat-sangat. Okey, setakat ni je kita kongsikan pasal starter ni. Saya akan cakap boleh subscribe channel ni, boleh like and share, komen semua. Boleh, saya akan semangat untuk buat konten-konten untuk orang semua. Kongsi-kongsi ilmu yang saya tahu. Kalau saya tak tahu tu, saya akan belajar benda tu insya-Allah. Belajar. Saya kongsi dekat orang semua. InsyaAllah. Okay.
Beres. Assalamualaikum.